Assalamualaikum and a very good morning to my beloved Sid Terbilang pupils. Selamat pagi kepada anak murid Miss Nam Terbilang. I miss you so much. Do you miss me? Rindu tak miss? I hope you miss me too. Miss harap awak rindu miss jugalah. How are you? I hope you are fine and okay. Miss harap awak memang sihat dan okay during this COVID-19 pandemic, semasa wabak COVID-19 ni. So for the year 2021, untuk tahun 2021, we have to learn from home. Kena belajar daripada rumah dulu sementara. Jadi ini yang Miss mampu buat. Nota untuk anak-anak murid Miss, tolong dengar, tengok berulang kali pun tak apa, as long as you can understand, asalkan awak faham. Kalau tak faham juga, minta tolong mak ayah, abang, adik, datuk, nenek, mana yang pandai biar saya terangkan. Okay, your textbook page 1, buku teks buku surat 1. Walaupun buku teks tak ada, jangan risau sebab kat sini Miss sertakan dengan gambar sekali. So kita akan belajar tajuk bermula sekali, unit 1, unit 1. The title is, tajuknya adalah, okay, follow me, ikut saya. Reading, a window to the world. Again, reading, a window to the world. Maksudnya membaca. Tengok gambar buku. A window, window ni apa? Tingkap. Tingkap to kepada world. Tingkap kepada dunia. Kenapa dia kata tingkap ataupun jendela kepada dunia? Because, kerana when you read, bila awak baca, you can know, awak boleh tahu a lot of things, boleh tahu banyak benda. So hari ni nak belajar pasal reading. So this is your textbook. Ni buku teks awak lah. The picture of your textbook, ada tajuk dia, unit 1, and a few books here. Ada beberapa buku kat sini. But look at my question. Tapi tengok soalan saya. What did I ask you? Apa saya tanya awak ni? Follow me. Do you like reading? Adakah awak suka membaca? So jawapan awak, maybe setengah, ada orang akan jawab yes, sebab dia suka. Yelah, ada setengah orang dia tak suka membaca, boring, ngantuk. Dia akan jawab no, it's up to you, bergantung kepada awak. Because every people have their own things that they like or no or not. Ada benda yang mereka like or not, ada benda yang mereka suka atau tidak. So it's okay. Next one, ada soalan seterusnya. Okay, baca soalan ni dengan Miss ya. Where is my cursor? This is my cursor. Okay, follow me. Can you tell the books you have read? Boleh tak awak beritahu buku yang awak dah baca? Takkanlah pergi library, tak ada langsung buku yang kita baca. Ataupun kat rumah, komik macam-macam kan. Kalau kat library tu, Hikayat Sang Kancil lah, buku pasal planets lah, ada banyak buku kan, buku pasal sirah Nabi, tak kisah. Bagi tahu je, boleh jawab. Masa Miss Tandy ni, awak jawab seorang-seorang kat rumah. Jawab buku apa yang awak baca. Tapi sebenarnya, buku ni ada banyak jenis. Macam tadi Miss cakap, Hikayat Sang Kancil. Hikayat Sang Kancil ni, jenis cerita macam mana? Dongeng rakyat. Ada buku tu sirah Nabi. Sirah Nabi cerita, contoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir pada tahun bila, 12 Rabiul Awal, tahun Gajah. Dia cerita pasal sejarah Rasulullah yang kita sayangi kan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada pula cerita pasal alien contohnya. Tu macam berkait dengan sains kan. Buku cerita macam tu sebenarnya adalah cereka sains. Cerita yang melibatkan sains dan macam-macam lagi contoh buku. Dan contoh-contoh buku dalam bahasa Inggeris sebenarnya, contoh pula jenis-jenis buku dalam bahasa Inggeris sebenarnya kita panggil book genres. Kita panggil apa? Book genres. Sebut betul-betul. So ada satu video Siam tu, dia tak sebut genres, dia sebut genre. That is wrong. Mr. Aston Miss pernah tunjuk video tu kat awak. Book genres maksudnya adalah jenis-jenis buku. Genre, jenis. Book genres, jenis-jenis buku. Tu je yang kita nak belajar hari ni. Jenis buku ni ada banyak. Macam tadi kita sebut Hikayat Sang Kancil. Ia adalah cerita rakyat ataupun dongeng rakyat. Dongeng rakyat. Bila dongeng rakyat dalam bahasa Inggeris, ikut saya, follow me. Folk tale. Nama dia apa? Folk
tale. Genre dia, jenisnya adalah folk tale. Ada buku jenisnya pasal pengembaraan. Pengembaraan ke angkasa lepas, pengembaraan ke zaman dahulu, macam-macam. Jadi dalam bahasa Inggeris, pengembaraan kita panggil adventure. Kita panggil apa? Adventure. Dah macam lima dah belajar kata adventure ni. Dan ada buku, ada setengah orang ni dia jiwang sikit. Dia suka buat pantun tiga kerat, dua kerat, lima kerat, macam-macam tu. Puisi, gurindam, sajak, segala jenis ni. Kita panggil dia poetry. Buku tu poetry. Miss ingat Faiz Fitri pernah baca depan Miss buku poetry ni dekat pustaka. Syakir Akif pun pernah baca. Okay, and then ada tu orang suka baca cerita seram. Buku cerita seram jenisnya adalah horror. Jenisnya adalah horror. Okay, dan seterusnya cerita sains. Yang cerita, tapi cerita tu cerita pasal angkasa lepas, pasal alien yang berkait-kait dengan sains. Dalam bahasa Inggeris, science fiction. Science fiction. And the last one, cerita yang pasal perihal seseorang, lahir bila, pencapaian dia, apa-apa saja, macam sirah Nabi ataupun cerita pasal Perdana Menteri, kisah benar yang ditulis dalam bentuk buku adalah autobiography. Dalam bahasa Inggeris pun, in English pun, autobiography. So, hari ni sebenarnya kita belajar book genres. Tajuk yang kita belajar adalah book genres. Ada enam. There are six book genres. Ada enam book genres. Number one, folk tale. Repeat after me. Ulang selepas saya. Folk tale. Number two, adventure. Number three, poetry. Number four, horror. Number five, science fiction. Number six, autobiography. Autobiography. Macam mana nak kenal buku tu? So let's match. Jom kita suaikan. Ni sebenarnya gambar dalam buku teks. Tajuknya mengenai orang Iban. Iban stories. Kalau kita tengok genre tadi, rasanya yang mana? Mengenai orang Iban, rakyat Iban. Yes, the answer is folk tale. The answer is folk tale. Jadi jawapannya adalah folk tale. Oh, misalnya tulislah kat sini. Folklore pun betul juga, folk tale pun betul juga. Ni tengok sini adalah folk tale. Kat sini adalah folklore. Dua-dua diterima lah. Kat sini tak apa. Tulis folklore pun betul dongeng rakyat. Folktale pun betul adalah dongeng rakyat. Okay, the next one is adventure on Penang Island. Adventure pembaharaan. Jadi jawapan dia memang adventure. Dan satu lagi adalah Trumation Nation. Pasal sains ni sebab ada satellite ni. Ada gambar satelit ni. Jadi bila yang menceritakan pasal sains tapi ia adalah sebuah cerita, genrenya adalah science fiction. Okay, the next one, the curse. Curse ni sebenarnya sumpahan. Nampak blood, darah. Bila darah-darah ni sebenarnya seram. Genre seram adalah horror. Next one is Author of Beauty, a poetry book. Buku puisi pengarang kecantikan. Sini pun dah tulis poetry. Jadi genrenya adalah poetry. And the last one pasal kita punya Prime Minister, Perdana Menteri. Second Prime Minister, Perdana Menteri kedua. His name is Tunku Tun Abdul Razak. Ni ayah Datuk Seri Najib. Arwah ayah anda Datuk Seri Najib. Jadi cerita yang cerita kisah benar mengenai tokoh, pemimpin ke siapa-siapa ni, genrenya adalah autobiography. Congratulations, tahniah kalau awak berjaya teka semua bentuk bentuk pula semua jenis buku tu. So task kerja awak, tugasan awak, read this instruction, baca arahan ni. Copy this in your book. Salin ni dalam buku awak.
Boleh guna buku BI tahun lepas atau kalau dah habis, beli satu buku BI baru. Remember, write the day, Sunday dan tarikh hari ini 24 January 2021. 20 Januari 2021. Salin ni. Salin macam Miss tulis lah. Book genres, folktale. Kita boleh guna folktale pun betul. Folklore pun betul. Okay. Adventure, poetry, horror, science fiction, autobiography. Salin je ni. Tak susah pun. Ni tugasan pertama. Dan tugasan kedua, Miss kata, answer, jawab. Miss, nak kena lukis ke satu-satu ni? Kalau lukis ni, Miss takutnya 7 hari, 7 malam tak siap lagi. Tak perlu lukis, cuma buat. Number one, dalam buku salin arahan answer, buat number one, tulis tajuk buku Spooky Dracula Scary Night. Malam menakutkan Spooky Dracula. Ni nama dia Spooky Dracula. Okay, buku ni jenis dia apa? Tulislah jawapan dalam tempat kosong. Dah senang. Number one sini, titik, buat petak ni, tulis. Number one, tulis tajuk buku. Lepas tu, tepi dia ataupun bawah dia, tulislah genre dia. Horror ke, science fiction ke, tulis jenis buku. Sama juga, tulis number two, tak payah lukis gambar. Tulis tajuk buku, lepas tu tulis genre dia apa. Number three pun sama, poems for children. Puisi untuk kanak-kanak. Tu dah ada clue, jadi tulis jawapan dia apa. Number 4, Mahatma Gandhi. Ni pun dah ada clue kat atas. Tulis genre dia apa. Tulis tajuk buku, tulis genre apa. Number 5, Runaway Alien. Clue dia alien, ada gambar space, angkasa. Jadi genre dia apa. Dan last one sama, tulis title, tulis tajuk dia. Killing the Tiger, bunuh harimau ni. Ni kayak Sang Kancil sebenarnya ni. Kat atas dah tulis Sang Kancil series, tapi tajuknya adalah Killing the Tiger. Jadi Killing the Tiger genrenya apa? Tu je kerja. Pertama, salin nota tadi. Kedua, tulis tajuk buku dan tulis genrenya apa. Bila dah siap, tolong WhatsApp peribadi kepada Miss. Tak payah hantar dekat group, sebab bila dekat group tu dia akan jadi banyak sangat traffic jam. Mungkin Miss tak perasan ke apa. Tolong buat untuk kebaikan awak. Sekarang awak dah jenam, so you have to study hard and smart. Kena belajar bersungguh-sungguh dan dengan bijak, so you can be successful, boleh berjaya here di dunia sekarang ni and here after dan di akhirat. So that's all for today. Till then, setakat tu dulu. Take care, jaga diri and goodbye. Thanks, terima kasih. Thanks pun boleh, thank you pun boleh.